Kalau diikutkan, kami hendak sedekah sahaja roti canai kepada penduduk kampung seperti sebelum ini ketika banjir. Namun terpaksa melupakan hasrat itu kerana air naik agak tinggi hingga paras pinggang pagi tadi. Itu kata Taib Ismail, 62 tahun, yang mengusahakan kedai makan bersama isterinya, Latifah Abu Bakar, 62 tahun. Adalah antara 103 mangsa banjir selepas Kampung Lintang di Sungai Siput dinaiki air sejak 8.30 malam Ahad. Menurut Taib, dia dan isterinya hanya menyedari rumah mereka dinaiki air setinggi 1 meter ketika sibuk menguli dan mengadun doh roti canai kira-kira 2 pagi Isnin. Bagaimanapun, mereka bersyukur kerana banjir itu tidak seburuk yang terjadi pada 2014 yang hampir menenggelamkan bangunan menyebabkan hingga banyak perkakas rosak. Katanya dia berharap pihak berkuasa dapat mengatasi masalah banjir akibat limpahan air Sungai Pelus dan Sungai Nyamuk. Terdahulu, Esko Infrastruktur, Tenaga, Air dan Pengangkutan Awam Perak, Datuk Muhammad Zulkafli Harun ketika meninjau lokasi banjir berkata, insiden banjir kilat kali ini disifatkan paling buruk selepas insiden sama pada 2014. Katanya insiden meliputi 103 mangsa membabitkan 160 geriaman di mana mereka ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara Dewan Lintang, PPS Dewan Tok Sirat dan Sekolah Kebangsaan Lasah.